Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Walau buta, dia mungkin buta dunia, dia tak buta akhirat. Yang hari ini kita terima menantu, buta akhirat. Bayang tidak, apa tidak. Makin ni kerosakan. Sebab itu bila berlaku kerosakan rumah tangga anak-anak kita, makin salahkan kita juga. Bukan sekadar kita kata, ni salah mula, ni gaduh. Mereka tangga betul. Mungkin kita juga salah dalam waktu kita menerima. Waktu kita letak kayu ukur siapa menantu kita. Itu cerita menantu, cerita kita sendiri pun dalam berkahwin. Sebab dulu saya kahwin bini sebab lawa je. Betulkan balik niat tu. Kerana agama. Kadang-kadang kita rasa kagum bila seorang isteri berkata. Ya ada seorang suami tu, dia rajin kuliah. Bini nak ikut juga. Mereka tak bawa dua rumah je jaga anak-anak. KC cakap satu satu bahasa yang baik. Dia kata, bang, yang nak masuk syurga bukan abang seorang. Saya pun nak masuk syurga dengan abang. Abang kena bawa. Dia berkata itu, dia bawa isteri dia. Sini berkata, saya pun nak masuk syurga macam abang masuk. Pak tu tengok, tengok seronok suami dia kuliah belajar. Maka dia pun nak ikut. Sebab saya pun nak masuk syurga macam abang nak masuk. Abang, abang mesti ikut kuliah ni sebab nak masuk syurga. Bukan sebab nak sarapan pagi, bukan? Bukan sebab nak jumpa kawan. Nak masuk syurga, tu kita datang kuliah. Kita dengar kuliah sebab kita nak masuk syurga. Maka kita pun nak bawa bersama orang kita sayang masuk syurga sekali. Biar dia masuk syurga. Kita nak pimpin dia masuk syurga. Kita pun nak bawa anak-anak kita masuk syurga sekali. Maka ini cara berfikir kita selalu ingatkan kesa wanita-wanita salehah dulu cara dia berfikir untuk mem memberi harapan kepada para suami bila suami mereka keluar mencari rezeki mereka berkata wahai wahai suamiku carilah rezeki yang halal tengok cara fikir isteri penting abang keluar abang cari rezeki halal kami bersabar dengan lapar Tapi kami tak mampu sabar dengan api neraka Kalau abang bawa rezeki haram Masuk neraka kami Dia pesan seorang isteri Cara fikir si agama Bukan bang, cari duit banyak-banyak Tak apalah, tipu si kita apa bang Nanti kita tawabat kat muka Itu cara berfikir dunia eh, Cara berfikir akhirat Bang, cari rezeki halal, tak apa sikit bang Sebab kami boleh sabar dengan sikit Ataupun kami boleh sabar dengan lapar tapi kami tak mampu sabar dengan neraka Allah. Tentang itu, istri kita pesan kat kita. Bagi kita bekerja, berfikir cara akhirat. Lah. Rasuah saya tolak, saya tak nak terima. Saya kerja dengan dibayar gaji, ikut hak saya kerja. Tak wani saya ponteng kerja. Sebab saya dibayar gaji. Saya tak wani. Tak wani nak tipu-tipu. Patut -tipu. kita dibayar gaji, kerja lima jam, enam jam. Kita buat benda lain. Buat online. Bisnes online. Padahal kita dah dibayar gaji Kita meniaga pula. Kalau orang tu berfikir akhirat tu ini syubhah. Sehingga ada seorang ulama dia bekerja dan dia makan gaji, dia tak pernah ambil gajinya penuh. Melainkan dia pulangkan. Kenapa? Kerana dia bimbang takut dia tak menunaikan hak pekerjaan. Ini Ibrahim bin Adham. Bekerja menjaga ladang anggur. Even dia tak pernah rasa anggur yang dijaganya, jaganya. Bimbang isyabah dalam pekerjaannya. Sebab dia diminta kerja, jaga anggur. Bukan makan anggur. Bukan bila dia mendapat gaji, dia pulangkan sebahagiannya. Kan dia bimbang, waktu-waktu dia tertidur. Sehingga melekakan dia atau mengabaikan dia daripada tugas tersebut. tuan benda ni yang kita kadang-kadang terfikir itulah hilangnya keberkatan rezeki kita. Kerana kita bukan mengambil hak kita yang sebenar. Kita kerja dengan orang ke kita kerja dengan badan itu dan ini. Kita tak mengambil hak kita yang sebenar. Sebab kita tak kerja betul. Bukan ada orang namanya bekerja tapi dia bankruptkan majikan dia. Dengan khianat dia, dengan pecah amanah dia, dengan penipuan. Macam mana nak jawab akhirat kelak? Kita orang macam ni tak akan untung dunia akhirat tak untung. Awak kerja patutnya awak majukan majikan awak. Dengan ni awak dibayar gaji. Majikan susah cari duit. Kadang-kadang setengah majikan gaji dia pun tak ada. Nak beri gaji pada pekerja. Saya tak bagi gaji saya. Penting sebab pekerja saya dapat gaji. Pada majikan dia kerja teruk pada pekerja dia. Pekerja kerja lebih kurang. Kira-kira tak boleh buat. Tak larat lah bos. Sibuk bos. Dia kerja lah bos. Setiap hari cuti. Cuti bos. Sebab nenek meninggal. Betul cuti lagi ni, nenek pula rumah pula juga. Berapa banyak nenek dia ada. Ni nenek, nenek angkat pula. Mak saudara pula. Mak saudara. Banyak dia punya kerabat. Semenjak dia kerja lah banyak kerabat. Bila tak kerja, tak banyak pula kan kerabat dia. Bila kerja ni, ni, ni. Kakak pula nak menikah. Abang pula nak menikah. Banyak urusan dia. Habis nak berhenti kerja ni. Ambil gaji penuh. Itu kalau kata gini lah. Nak gigi lah, potong seratus. Oh, tak berani pergi. Terus tak ada saudara, dah tak ada saudara Ustaz. Bulan ni tak ada nenek awak mati, tak ada nenek dah Ustaz habis nenek. Sebab apa? Sehari cuti 100 saya potong. Tuan dia sepatutnya pekerja dia ada kejujuran ini. sendiri. Kejujuran bukan keinginan yang untuk memajukan majikan yang bayar gaji. Ini pekerja yang berkat. Seorang kerja nak kayakan majikan dia, maka dia pekerja yang berkat. Bersungguh dia. Mai sale dia punya majikan. Dia juga akan dapat kelebihan. Dan dia akan dapat ilmu yang barakah. barakah. Kelak kalau dia buat sendiri nanti dapat ilmu barakah. Dia juga dapat pekerjaan sama macam dia. Sebab dulu zaman dia kerja dia amanah. Maka maju bos dia. Hari ini dia jadi bos pula. Dia dapat pekerja yang amanah. Maka maju dia. Tapi kalau hari tu dia khianat pada bos dia. Sampai lingkup bos dia. Dan hari ini jadi bos. Pekerja dia akan lingkupkan dia. Itu yang disebut oleh Rasulullah. Kama tadinu tudan. <tuh> macam mana kamu buat, macam tu kamu kena. Dah buat macam tu, kenanya macam tu. Maka di sini cara berfikir akhirat. Kemudian kata Syam Dukh Adi. Bila kita dah bicarakan tentang berfikir, cara akhirat. Jika engkau benar dalam kemahuanmu. Jadi kalau benar kita nak dekat dengan Allah. Nasi Allah pimpin kita. Wa man yu'min billah yahdi kalbah. Siapa yang benar-benar beriman pada Allah, yahdi qalbah, Allah pimpin hatinya. Tapi perkataan yahdi qalbah yang disebut oleh Syamul Qadir di sini, dipimpin Tuhan dalam perjalananmu ke arah persahabatan dengan takdirmu. Bila Allah sebut dalam Quran dalam surah At-Taqabun, "Wa man yu'min billah yahdi qalbah." Siapa yang benar beriman pada Allah, diberi petunjuk hatinya. Maksudnya dijadikan dia redha dengan takdir Allah. tuan orang yang paling bahagia ialah orang redha dengan takdir Allah. Orang paling tak bahagia dan celaka yang tak pernah redha dengan takdir Allah. Tak pernah redha. Allah takdirkan begitu, patutnya tak begini, patutnya tak begini. Kenapa patutnya tak begini memang begitu? Maka dia dengan takdir Allah. Ni suami dia kahwin lagi, dia dia Maka dia yang bagi. Ni tak redha juga tak kira. Salah ni yang bagi, patut tak kahwin sebab tu dia tak bahagia dia tak ada anak reza tak ada anak Kan itu dia akan bahagia dia lebih bahagia daripada orang ada anak bila dia reza tu bahagia itu bukan sebab kita ada anak sebab kita reza ramai mana orang ada anak 10 12 tak bahagia kita tak ada anak tapi kita reza ini yang terbaik reza ramai mana yang tak ada suami dan tak ada isi kerana dia reza tak apalah tak ada jodoh tak ada jodoh saya dia tak sebab ustaz ambil ni tu Saya tak dapat jodoh terlebih Ustaz lebih kita kuat Bukan tu jodoh tak ada Tak ada kaitan ni Tak ada orang ambil yang awak punya Siap orang dengan takdir dia Sebab awak pergi haji lah Saya tak dapat bahagian haji Tak awak tak ada jodoh tu dengan haji Bukan orang ambil bahagian awak Awak belum dapat bahagian awak tuan, tak ada orang ambil bahagian orang Tak ada orang Kalau kita ustaz sebab ni Sebab dia kahwin dua satu Saya terlepas orang tak apa-apa dia ambil lebih. Tak, dia tak ambil lebih. Dia ambil takdir dia. Dia tak ambil lebih. Dan awak pula tak kurang. Tapi awak mengambil takdir awak. Tentang bahasa paling bahaya kita anggap orang yang ambil hak kita. Bukan? Tak ada orang ambil hak kita. Apatah lagi jalan yang halal? Tak ada orang ambil hak kita. Tapi itulah takdir kita itu sebab dia duk suap-suap, bisnes tu dia dapat projek, patut saya dapat tak? Kan itu memang bukan awak punya. Tentu bila kita faham benda ni, kita amat bahagia. Tapi setiap hari kita fikir macam orang ambil hak kita, ambil hak kita. Itu yang kita tak bahagia. Sebab kita menafikan itu hak Tuhan. Itu bukan hak kita, hak Tuhan. Hak Tuhan nak beri dan tak nak beri. Sak sepatutnya saya yang dapat pangkat tu, tapi dia dia dapat tak? memang sepatutnya awak tak dapat pun. Kali itu baik untuk awak. Tak sepatutnya saya jadi perdana menteri, dia masuk corner dia jadi perdana menteri. Tak, kali itu bukan hak awak. Kali itu takdir dia. Dan ini takdir awak. Redha dengan takdir dan teruskan apa yang Allah perintahkan, awak akan bahagia. Tak patutnya saya yang jadi YB, tapi dia corner kat mana dia jadi YB. Contoh. Tak, itu dia tak ambil bahagian awak. Setiap orang sudah ada takdirnya. Walau zohir kita nampak macam orang ni ambil-ambil. Hakikat itulah takdir kita. Tuan-tuan kalau bukan rezeki kita kat mulut pun diambilnya. Kerana bukan rezeki. Kita tengok ni. Apa buah dalam ting. Buah dalam ting ni buah rambut utang pula. Duduk kat Mekah lama tak makan rambut utang. Mengidam. Sebab orang duduk kat Mekah ni tiga hari pun dia rasa lama-lama. Sat lama tak makan makanan Malaysia. Bila orang sampai? Baru semalam sampai muka, oh Allah. Dia punya ngidang lebih orang mengandung tujuh bulan. Lama tekak saya tak rasa makanan Malaysia. Baru sampai semalam kat muka. Eh, itu perangai kita lah. Dia duduk seminggu lagi selama. Macam bertahu. Kalau pergi haji, rasa macam tak pernah jumpa Malaysia. Dia tengok roti canai. Oh, roti canai. 40 ria pun dia beli. Indusak tak makan makanan Malaysia. Itu perangai sebahagian kita. Ni pergi Mekah, oi oh, tengok ada rambutan lama. Dan nanti. Makan seorang tak bagi orang. Wah, akhir muntah keluar semua. Bukan rezeki kita. Kira-kira nak sumbat untuk kita seorang. Akhir muntah, bukan rezeki kita. Dan itu cerita. Bila kita bersungguh-sungguh pada jalan Allah, apa yang Allah bagi? Allah pimpin kita dengan redha dengan takdir kita. Siapa kita nak tengok orang tu antara alamat-alamat sampai pada Allah, apa pun takdir dia tu, Itu tanda dia sampai. Memang dia sampai. Dia redha. Ni anak dia meninggal pun dia redha. Tak ada kalah anak saya hidup. Tak ada kalau-kalaunya. Alhamdulillah saya terima. Itu baik untuk dia. Mudah-mudahan ditunggu saya di syurga dan syafaat pada saya. Itu yang paling saya gembira. Ni kalau pasangan dia meninggal dunia, dia redha. Isteri dia pergi dulu. Kenapalah kau pergi dulu. Patutnya belum lagi Abang belum rasa habis lagi bulan madu ni. Tak ada. Allah dah pilih dia. Kita rela. Bila orang yang kita sayang pergi dulu. Kenapa mak ayah kita mati dulu? Kita baru nak beri duit gaji kita kat dia. Tiba belum sempat kita beri gaji dia dah meninggal. Allah. Oh. Rasa galak. Tak. Itulah bahagian dia. Allah nak ajar kamu apakah ikhlas kamu memberi pada mak ayah kamu. Kamu Kalau kamu ikhlas, mati pun kamu masih bagi. Jadi kan ia bahagian sedekah mak ayah. Ada orang masih hidup dia. Dia sentiasa beri mak ayah dia RM500, RM1000. Katakanlah gaji. Sekarang ayah ni mati, mak mati. Dia tak boleh hentikan kebaikan itu. Anggaplah komitmen dia bagi ke mak ayah dia RM500 terus berkekalan. Dengan menjadikan ia sedekah bagi pihak mak dia. Contohnya, kalau mak ayah hidup berapa bagi? Saya usah kalau mak ayah hidup saya bagi seribu sebulan. Bagi seribu tu simpan untuk mak awak ya. Mak mak ayah awak. Untuk akhirat dia. Sedekahkan. Jangan usah semenjak mak ayah tak ada. duit saya tak ke mana Simpan. Lalu kita pun menyesali dengan kejahilan kita. Caranya. Kalau mak ayah saya hidup saya nak bagi semua duit dia. Tak tak perlu mak ayah awak hidup kalau nak bagi semua. Sekarang apa, awak boleh bagi. Gaji awak kata nak bagi semua kan? Awak sedekah semua. Dan niatkan itu ibu ayah awak. Secara ijma' ulama' sampai pahalanya. Eh, tak boleh lah Ustaz. Eh, pandai pula dia. Dia kata kalau mak ayah saya duduk, saya nak bagi semua duit. Kononnya dia nak tunjuk penyesalan dia. Kalau tak berbakti. Kita katakan berbakti dengan mak ayah, tak terhenti. Tak pernah terhenti. Atau kalau mak ayah kamu dah mati puluhan tahun, tak pernah terhenti. Yang saya kata, kamu, kamu niat macam tu. Okey, sekarang keluarkan semua gaji kamu sedekahkan bagi ibu ayah kamu. Kalau kamu benar, Bukan itu sedekah lebih bermanfaat berbanding waktu dia hidup. Kerana ia bertukar jadi pahala yang besar. Mungkin sebab itu diangkat darjah ibu ayah kita, Diampunkan dosanya dan dimuliakan dia daripada sekalian hamba Allah yang lain. Tak ada mak ayah mulia kerana kebaikan anak-anaknya. Sehingga dia dicemburui oleh ahli-ahli kubur yang lain. Oh, hebat dia. Ada orang tuan-tuan terangkat darjat selepas mati. Dia anak yang soleh. Seolah-olah kubur ini cemburu, bukan cemburu dengan maksud tak baik. Untung kamu ada anak yang soleh. Menyampaikan pahala yang banyak. Ada seorang ulama, dia sentiasa hari Jumaat pergi kubur mak dia mendoakan buat apa yang patut dalam ziarah kubur. Sehingga satu hari dia terlalu sibuk sehingga dia terlepas hari Jumaat tu. Kebiasaan dia. Malamnya dia bermimpi dia kata kenapa anakku kamu tak datang? Kawan-kawan mak semua tanya, mana anak kamu? Dia dia datang kami mendapat pengampunan Tuhan. Sebab dia doakan semua sekilang ahli kubur. Dia bukan doa untuk mak dia dia semua ahli kubur. Kenapa kamu tak datang kawan kamu mak semua tunggu kamu datang. Tadi itulah umpama kita katakan bila benar kita dengan Allah Allah tunjuk jalan untuk kita buat perkara yang baik. Menguntungkan orang hidup dan orang mati. Jadi antara benda yang saya katakan perlu kita faham. Kebaikan sebenarnya tak mati disebabkan orang tu mati. Kebaikan itu mati sebab hati kita mati. Maka mati. Berhentilah kebaikan. Di hati kita yang dah mati. Kebaikan tak pernah terhenti sebab matinya orang yang kita nak buat baik. Sebab ia akan berterusan dengan cara yang banyak. Yang kalau saya katakan tadi, seorang anak menyangka bila mak ayah dia mati, dia dah tak boleh buat baik. Dulu saat zaman, mak ayah kita ada, boleh buat jalan-jalan, ajak makan, beli pakaian. Masa arwah mak ayah kita ada, boleh buat melancong, duduk hotel, gembirakan hari ini. Tak ada apa, saya boleh buat. Kenapa tak ada apa yang boleh buat? Mereka kena ada kejahilan awak. Lagi banyak benda awak boleh buat lagi memberi manfaat pada ibu ayah yang dah mati. Itu saya katakan anak-anak yang memang masa mak ayah hidup beri duit sekian, sekian banyak. Tukar dia punya sedekah. Kalau kata saya bagi masa bulan 200 mak, 200 ayah. Kalau kita mana 400 ringgit untuk kita siapkan untuk sedekah. Bukan angkat. Lebih lagi. Bahagianya mak ayah. Kalau mak ayah itu ialah kita. Bayangkan bahagianya kita kalau anak-anak kita fikir macam tu. Kita mati adalah anak-anak kita berfikir macam pernah kita fikirkan pada ibu ayah. Mereka mendoakan untuk kita, mereka bersedekah untuk kita. Ialah kita orang yang akan dicemburu oleh semua dari kubur yang lain. Okay, bayangkan kalau kita terhenti ke kebaikan. Ketika ibu ayah kita dalam kubur mengharapkan kebaikan kita. Terhenti. Bayangkan kalau itu kita. Bayangkan. Sebab itu Allah Ta'ala jadikan anak-anak ini penyebab kesempurnaan, kebaikan dan ibadat orang tua dia. Maka jadikan kita sebahagian kesempurnaan ibadat ibu ayah kita. Dan jadikan anak-anak kita sebahagian yang menyempurna ibadat dan ketaatan kita kepada Allah. Kemudian kata Syahidul Qadir, Bila mana kamu terima takdir Allah, langkah dua, antara dua langkah kamu lebih luas daripada langkah Nabi Adam. Apa maksudnya? Tuan, tuan tuan Nabi Allah Adam AS makhluk Allah paling besar sekali Ia lebih besar daripada dinosaur tu Makhluk Allah Yang Allah Ta'ala ciptakan ia dengan ketinggian 60 hasta Tapi bukan hasta kita Tuan-tuan kalau hasta kita, kita akan kata Nabi Adam tingginya ialah 15 meter Kalau kita sebut 2 hasta, 1 meter 60 hasta berarti tingginya 30 meter kalau kita kira dua hasta tu satu meter. Nabi Allah Adam AS kana tuluhu siti nazira. Tinggi Nabi Adam 60 hasta. Itu hampir 30 meter. Tak itu hasta kita. Nabi Allah Adam bukan dicipta daripada hasta kita. Ia diciptakan daripada hasta Nabi Adam tu sendiri. Tak tahu, tahu orang kalau besar hasta dia pun besar. Kan? Kalau orang pun dah tinggi 3-40 meter katakanlah. Berapa besar so mana hasta dia? Maka Nabi Adam ni cukup kita tahu dia tinggi. Besar. Dan Nabi SAW menyatakan semua akan masuk syurga dengan ketinggian Nabi Adam. Umur Nabi Isa. Keindahan. Kecantikan wajah Yusuf. Dan akhlak Nabi Muhammad SAW. Gabungan empat orang Nabi. Bila seorang masuk syurga digabungkan empat karakter Nabi dalam dirinya. Tingginya Adam. Umurnya Nabi Isa Cantiknya Yusuf Dan juga indah akhlaknya Nabi Muhammad SAW Bayangkan sempurnanya ahli syurga Pengi. Kita bukan masuk syurga yang ketinggian ni Ada orang yang renek-renek Pendek-pendek tak payah sedih lah Masuk syurga tak ada orang pendek Semua sama tinggi Mungkin hari ni kita tengok kawan kita tinggi pada kita Tak apa di dunia Biar dia tinggi senang kita suruh dia ambil barang tinggi-tinggi tu tinggi Kita tak payah buat Mang tu ambil barang tu. Kau kan tinggi 2 meter. Aku 1 meter setengah je. Ya? Jadi dia boleh buat kerja kita senang. Dia tak payah rasa hina sebab rendah di sini. Tetapi akhirat kelak semua sama tinggi. Semua sama lawa, semua sama baik. Bayangkan kesempurnaan ni syurga. Baik, Adam AS ni makhluk tinggi. Dia kalau melangkah cukup jauh. Setengah mengatakan, tapi ini Israeliat. Nabi Allah Adam AS Al diturunkan di India. Hawa diturunkan di Jeddah. Mereka bertemu di Arafah. Secara sirah sejarahnya. Nabi Adam AS, dia bila dia melangkah, India tu langkah dia sampai ke Sri Lanka. Ceylon. India Sri Lanka kan dekat. Umpama kita Malaysia dengan Singapura lah. Sekarang Nabi Adam langkah tu masuk Singapura. Bukan Nabi Adam lebih besar pada tu. Maka Syamdu Qadir nak beritahu. Bila kita menerima takdir Allah Ta'ala. Jauh kita boleh pergi. Seperti luasnya langkah Nabi Allah Adam. Jauh. Orang kalau tak terima takdir Allah, dia tak boleh move on. Orang yang terima takdir Allah, dia boleh ke depan, ke depan, ke depan. Ayah dia meninggal, mak dia meninggal, anak, dia terus ke, ke depan, ke depan, ke depan. Dia tak akan belakang. Sebab orang yang tak terima takdir Allah dia ke belakang. Asalnya dia bahagia, dia tak bahagia. Sebab dia tak terima takdir Allah. Bagi ni bukan sebab kita dapat, tak dapat. Tapi kita redha ke tak redha? Bagi tidak berkait dengan kita dapat benda tu atau kita tak dapat benda tu. Ramai orang mengukur bahagia sebab dia dapat atau tak dapat. Tak dapat lah saya benda ni usah. Dapat saya benda ni. Lalu bahagia saya. bahagia bukan dapat tak dapat. Bahagia ni redha ke tak redha? Seorang pemandu teksi. Dia rasa bahagia sebab dapat banyak hari ni tak bahagia sebab tak dapat itu bukan hakikatnya hakikatnya lah redha kalau hari ni kita redha, wa oh ima kita dapat tak dapat dan kita redha maka kita terus akan ke depan saya mengaikan, tak dapat ikan saya redha, saya tu bergerak tak jadikan saya putus asa kerja lagi, teruskan lagi mungkin bukan rezeki saya hari ni mungkin esok, mungkin lusa mungkin rezeki saya bukan tempat ni, tempat lain kita tengok kawan, -kawan kita seronok mengai dapat ikan ikan. Tapi dapat ikan tamban lah dapat. Kita tak apalah bukan rezeki kita gerak sana. Dapat ikan kurau. Wah, lagi besar dia ikan tamban. Rezeki kita. Jadi, bukanlah bahagia itu dapat tak dapat. Bahagia itu ialah reda atau tak reda. Faham kalimah ini, maka kita boleh ke depan. Tak faham kalimah ini, kita tak boleh ke depan. Langkah kita biar seperti langkah Nabi Adam. Terus jauh. Sekali melangkah, meninggalkan jauh tempatnya. Sekali melangkah, melangkah. Maka ini, kiasan Nabi uh, Abdul Qadir terhadap langkah Nabi Allah Adam AS. Disebabkan benar kemahuanmu dan baik perilakumu. Dan kamu tak peduli apa orang kata. Baik, tiga benda yang Syed Abdul Qadir sebut. Kita kalau benar kemahuan kita, baik kelakuan kita. Yang ketiga jangan peduli apa orang kata, kita sampai. Kita bahagia. Tapi kemahuan kita tak benar. Kita bukan nak Allah dalam hidup. Apa nak benda lain? Memanglah kita tak akan bahagia. Kita tuan-tuan sekalian tak betul perilaku akhlak kita. Memang kita tak akan bahagia. Lepas tu kita dok dengar orang tu kata ni, orang tu kata ni. Saya masalah sebab orang kata tu kalau tidak, oh, Orang macam ni orang kata, orang kata ni masalah besar. Tetap hidup tanpa orang kata. Tapi apa yang Allah kata? Apa yang Rasulullah kata? Kita dengar orang kata ni, tak banyak kata-kata baik kita namakan dia netizen ke, citizen ke. Apa pun kita namakan orang yang kata ni. Agak-agak bukan daripada kelongan kita, kita panggil netizen. Ni kelongan kita, citizen kita. Grup kita pun ngutuk kita, Ustaz. Grup luar pun ngutuk kita. Kita tak pedulikan. Yang namanya netizen, namanya citizen, namanya orang tu, orang ni. Kita ada kata-kata Allah dan Rasul. Kalau Allah dan Rasul kata begitu, maka teruskan langkah kita. Orang ni kata macam ni, orang ni kata macam ni. Tak apa. Kita dengan acuan kita, yang Allah sebut, Sibrat Allah, wa man ahsanu minallahi sibrah. Ini acuan Allah. Apakah ada lebih baik daripada acuan Allah? Apa dia acuan Allah? Kita ikut apa yang Allah sebut. Kemudian kata Syam Abdul Qadir. Celaka engkau dengan sebab jahil kamu. tuan kita memang sebab jahil lah kita berfikir cara celakakan kita. Buat perkara yang mencelakakan kita. Bercakap perkara yang mencelakakan kita. Sebab kita jahil. Jahil tentang apa? Pertama kata Syam Abdul Engkau jahil akan Tuhanmu. Satu. Yang kedua, engkau jahil dengan orang yang berada di situ Tuhanmu. Dan yang ketiga, engkau jahil dengan limpahan kurnia Tuhanmu. Kan ini tiga-tiga kejahilan kita. Pertama, jahil kita dengan Tuhan kita. Yang kedua, jahil kita dengan orang yang dekat dengan Tuhan kita siapa? Itu hari ni kalau orang tak kenal, duk maki ulama, duk hina ulama, disanjungnya artis, diangkatnya orang ahli dunia. Tapi ulama seringkali dipertikaikan. Kata-katanya, ikhlasnya, semua dipertikaikan. Tapi kalau yang lain pada ulama' dipuji, dipujanya. Yang namanya ulama' diherdik, dimakinya. Tentu kita tidak jauh hidup kita dengan zaman Nabi SAW. Rasulullah SAW juga begitu. Waktu Rasulullah hidup, dihina, diherdik. Tetapi Nabi mengajar kita satu pelajaran yang penting. Bila kita melakukan yang benar datang dari Allah, lakukan. Kerana kepujian sebenar daripada Allah, bukan dari manusia. Jadi tiga benda ni jahil yang menyebabkan kita hancur, celaka kita. Jahil tentang Allah. Satu. Yang kedua jahil tentang orang yang dekat dengan Allah. Tentang kita kalau tak kenal orang dekat-dekat dengan sultan, kita pun cari penyakit tu. No. Ya awak jangan usik dia, tu dekat dengan sultan, itu PA sultan. Itu pegawai sultan. Itu sultan dunia. Tentang orang yang dekat dengan Allah. Tak takutkah kita dengan doa dia? Tak takutkah kita dengan pengaduan dia pada Allah? Sebab orang ni kalau dia ada masalah, dia ngadu ke Tuhan. Dia tak macam orang lain. Kita tuduh, kita kata dia macam-macam. Nyanyok lah, mereng lah. Kita ingat setiap perkataan kita tadi. Menjadi beban yang paling berat kita pikul akhirat kelak. -akhir. Kita kata ulama ni nyanyok. Tak betul, siang-siang. Tentang -sian. orang yang dekat dengan Allah. Yang malamnya bermimpi bertemu Rasulullah. Yang mimpinya mimpi petunjuk daripada Allah. Orang yang hidup dengan membaca Quran, berzikir dengan panduan hadis Nabi SAW. Tiba ada orang tanpa segan selalu menghina. Kita tanya awak baca kurang banyak mana satu hari? Hadis berapa banyak awak satu hari? Awak mengajar berapa jam saya? Dia mengajar dari muda sampai ketua. Mengajar. Di tangannya puluhan ribu pada asatizah yang lain. Tiba kita hina, kecilkan dia. Pada benda yang tak pernah kemuliaannya akan menjadi berkurangan. Jadi kita jahil dengan siapa yang ada di sisi Allah. Nabi sebut dalam hadisnya innal ulama ataupun innamal ulama warasatul anbiya. Ulama itu waris Nabi. Ulama waris Nabi. Nabi ingatkan kita. Nabi tak kata pemimpin itu waris Nabi. Innamal umara pemimpin-pemimpin itu waris Nabi. Tak ulama. Yang menjadikan pemimpin kena dengar cakap ulama bukan ulama dengar cakap pemimpin. Hatta para sultan kena dengar cakap ulama.